Then I have to like young people. Then lay. Ara dia kau dah buri bayi terdah terkasih lah. Kalau fatsi, tu dia nolah bayi. Kau dah fatsi lah buri. Amai ni amal berada fatsi dia, ui, balik dong, taka. Saya sih dah lay. Tu dia nolah. Bagus. Ekso tiris cerit. Sudu sudu. Tak matro lagi sih. Tiada. Mamat, ni está lao. ¿De la idea ahora que me cura de eso? ¿Dónde es? जाऊँ ना आटू धीरी कर चला हूँ बायरर खाला दाई हुर्स कोड़ा मसला करो हालर गुर्र हालर देहना जाला लगी कुनो उधर ये जाला कर लगी वाव स्टेल्स Wow, awesome. Wow, it's awesome. Wow, it's awesome.